Kawan-kawan sekalian, sungguh indah pada hari ini ya. Marilah kita mendengar firman pada hari ini daripada Pastor Chris Oyakilome yang bertajuk Bangsa yang Terpilih, Puji Tuhan. Ayat pembukaan kita diambil dari 1 Korintus 10 ayat 32 yang berkata, "Janganlah kamu menimbulkan syak dalam hati orang, baik orang Yahudi maupun orang Yunani ataupun jemaat Allah." Amin. Sebelum Yesus datang, Allah hanya mengenali dua bangsa di dunia, bangsa Yahudi dan bangsa bukan Yahudi. Bangsa Yahudi adalah hasil daripada pilihan dan janji Allah kepada Abraham dan keturunannya. Setiap orang lain yang bukan Yahudi adalah bangsa bukan Yahudi, tidak kira dari mana mereka berasal. Apabila Yesus Kristus datang, Dia berkata dalam Matius 16 ayat 18 yang berkata, "Aku akan mendirikan gerejaku, dan segala pintu alam maut tidak akan dapat mengalahkannya." Haleluya. Dalam Efesus 1 ayat 22 hingga 23, Dia memberitahu kita tentang gereja dan segala sesuatu telah ditaklukkan Allah di bawah kakinya, serta dijadikannya Dia kepala atas segala sesuatu kepada jemaat yang adalah tubuhnya, yaitu kepenuhan Dia yang memenuhi semua dan segala sesuatu. Gereja itu adalah tubuhnya. Efesus 5 ayat 30 memberitahu kita apa yang terkandung dalam tubuh tersebut. Sebab kita adalah anggota-anggota tubuhnya, dagingnya dan tulang-tulangnya. Jadi, Yesus berkata, Dia akan membina gerejanya, yaitu tubuhnya, dan kita adalah ahli-ahli tubuh itu. Haleluya. Dalam 1 Korintus 12 ayat 27 berkata, "Saudara semuanya bersama-sama adalah tubuh Kristus, dan kalian masing-masing pula adalah anggota dari tubuh." Puji Tuhan. Bangsa gereja terdiri daripada orang yang sudah dilahirkan semula dari kalangan orang Yahudi dan bukan Yahudi, kerana Dialah damai sejahtera kita yang telah mempersatukan kedua-dua pihak dan yang telah merobohkan tembok pemisah, yaitu perseteruan, dalam Efesus 2 ayat 14. Dalam Kristus Yesus, tidak ada bangsa Yahudi atau bangsa bukan Yahudi. Dalam Galatia 3 ayat 27 hingga 28 berkata, "Kerana kamu semua yang telah dibaptis dalam Kristus telah mengenakan Kristus." Dalam hal ini, tidak ada orang Yahudi atau orang Yunani, tidak ada hamba atau orang merdeka, tidak ada laki-laki atau perempuan, kerana kamu semua adalah satu di dalam Kristus Yesus. Amin. Identitimu sebagai orang bukan Yahudi hilang apabila kamu telah dilahirkan semula. Puji Tuhan. Sama seperti Paulus yang kehilangan identitinya sebagai seorang Yahudi apabila dia dilahirkan semula. Jadi, sesiapa yang ada di dalam Kristus, dia adalah ciptaan baru, yang lama sudah lenyap. Lihatlah, segala sesuatu telah menjadi baru. Dalam 2 Korintus 5 ayat 17. Amin.
kamu sekarang adalah sebahagian daripada bangsa gereja. Dan bagi Tuhan itu adalah bangsa yang terpilih. Tetapi kamu adalah bangsa yang terpilih, imam diraja, bangsa yang kudus, umat kepunyaannya sendiri, supaya kamu memberitakan keagungannya yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. Dalam 1 Petrus 2 ayat 9. Haleluya! Marilah kita membuat pengakuan ini bersama-sama. Aku membawa diriku dengan penuh bermaruah, kerana aku tahu nilai dan harga diriku besar dalam Kristus Yesus. Aku seorang yang terpilih, diraja dan istimewa. Aku didudukkan bersama dengan Kristus, jauh di atas segala kerajaan dan penguasa dan kekuasaan dan pemerintahan dan setiap nama yang disebut, bukan saja di dunia ini, tetapi juga di dunia yang akan datang. Terpujilah Tuhan. Untuk renungan tambahan, Anda boleh merujuk kitab Galatia 6 ayat 15, 1 Petrus 2 ayat 9. Haleluya! Sungguh indah firman pada hari ini ya. Anda boleh mengetahui lebih lanjut mengenai firman ini dengan menekan butang like dan subscribe Rhapsody Reality Malaysia. Semoga kita berjumpa lagi dalam segmen yang seterusnya, dan semoga Tuhan memberkati Anda semua. Amin. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tnimsia@gmail.com. Sekali lagi, tnimsia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.